Marilah sama-sama kita muhasabah pada pagi yang barakah ini. Bulan yang mulia ni di taman syurga Allah ini. Hati kita, tuan-tuan, puan-puan sekalian, kalaulah boleh di... Kalau ada ni, kalau ada masuk pintu tadi, ada pengesan. Kita panggil apa pengesan lah ya? Sensor. Okey. Kalau yang aa, penyakit hati banyak, ya yang semayang lambat, <laughs> yang mengumpat tak tak berhenti lagi yang dekat Facebook tu duk maki lagi kemudian duk tengok lagi gambar-gambar benda-benda yang tak elok ataupun apa-apalah masuk je bunyi agak-agak dia tak orang nak masuk kot pintu ni kalau ada sensor lah ada tak orang berani nak tempuh pintu tu oh memang tak lepas anda terlalu hitam hatinya. <laughs> Mulut anda busuk. ha, muka je lawa. Tapi hati kotor, riak tak ujub. Kalau ada sensor hati ni kan, ya Allah boleh baca. Tapi kita berjalan di atas muka bumi Allah, soalnya kita memang bersih, Allah tutup aib kita. Soalnya kita ni orang yang beriman ahli syurga, na'udzubillah minzali kalau kita perasan macam tu lah kan. Soalnya tak ada apa-apa sebab Allah jaga kita. Kita bawa kereta elok, sampai. Aku tak pernah aksiden 20 tahun. Oh, kamu aksiden kan? Sebab aku mula baca doa. Ha, tak apalah, Alhamdulillah. Tapi nak sebutnya, yang sama ni jaga kita 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun adalah Allah kan? Allah jaga kita. Kita tempuh perjalanan yang selamat, kita balik selamat, kita pakai semua okey, subhanallah. Ini adalah pakaian zahir kita. Kan orang perempuan selalu memperhatikan zahir dia. Kalau keluar nak pergi kerja tu, tengok, tengok ada lah minyak. Masuk tutup tak? Eh, masuk tukar tak tudung? Dia, dia ada minyak kat tudung ni, ada kotor. Sangkut masuk tukar kan? Maksudnya kita sangat ambil berat tentang penampilan zahir kita. Saya nak tanya Allah, tengok tak penampilan zahir kita? Tak. Allah tengok hati hati kita. Ini hadis Nabi SAW. Nabi sebut Inna Allah la yang zuru ila suarikum Wala ajasadikum Wala amwalikum Walakinna Allah yang zuru ila kulubikum wa amalikum Nabi SAW bersabda Sesungguhnya Allah tidak melihat rupa paras kamu Allah yang buat rupa paras kita dan Allah tidak melihat harta benda kamu Allah yang beri harta benda Dan Allah tidak melihat Jasad kamu, harta benda kamu, rupa paras kamu dan Allah hanya melihat hati kamu dan amalan kamu. Subhanallah. Jadi rupanya hidup kita ni banyak lebih kepada apa yang manusia lihat. Muka kita, penampilan kita, rumah kita, kereta kita dan sebagainya. Subhanallah. Tapi bagaimana semua itu boleh bentuk hati kita itu yang Allah lihat. Memang betul kereta tak boleh dibawa mati. Tapi kalau kereta itu mengumpul riak, takabur, ujub dan sebagainya, Nauzubillah jadi beban di, di dalam kubur di pada masyarakat. Tapi kalau kereta itu membawa kita ke majlis ilmu, bawa kita cari nafkah yang halal, kereta itu bawa kita ke masjid, ke rumah Allah, kereta itu menjadi saham akhirat kita. Kereta memang tak boleh sumbat dalam kubur. Tapi manfaat daripada kereta itu boleh bawa ke dalam kubur. Telefon memang tak boleh bawa uh, ke dalam kubur. Tapi kalau kita bijak, dia yang kontrol kita ke kita kontrol dia kita yang kontrol dia. Tapi hakikat hari ini, sebahagian besar pengguna Facebook, dia yang dikawal oleh Facebook. Pagi-pagi dia tengok, lepas tu tengok pula orang tu update pasal suami dia bagi hadiah birthday. Dia pula baru birthday semalam, suami lupa nak ucap. Kemurungan dia pula beberapa hari. Ha. Betapa ramai orang hidup dia sangat terpengaruh dengan apa yang dia lihat daripada Facebook. Dan kita tahu manusia kebanyakannya bermuka-muka di Facebook. Maksudnya tak semua orang tunjukkan saat dia sedih ataupun menderita, betul atau tidak? Jadi, itulah realiti yang sebenar. Kita sebenarnya boleh kontrol Facebook kan. Saya tengok Facebook saya, saya macam, bukan saya kata saya kata saya tenang apa sebab yang tak elok, yang negatif, semua kita buat unfollow ataupun unsync. Kan kita ada kita mampu mengubahnya. Ha, macam tu kan. Anda mampu mengubahnya. Kalau ada kawan yang kita rasa macam kita tak bolehlah tengok post dia. Membuatkan kita ada penyakit hati. Sebab dia asyik post yang best-best je. Kita pula asyik tak best je contoh kan. Ya Allah bestnya hidup dia. Kejap uh, suami bawa pergi jalan tengok kereta wellfire contohlah kan. Lepas tu eh berbuka puasa gini. Eh best-best je hidup dia. Kita rasa macam, ish tak boleh dah jaga hati. Unseen, unfollow. Betul tak? Lepas tu ada pula Facebook ni, kalau page ni, asyik buat politik je. Lepas tu kita pula jenis suka baca komen. Kan? Leka baca komen. Jadi saya kata, Ya Allah, saya kalau tengok komen tu, leka juga. Lagi-lagi kalau komen yang best-best tu, lepas baca komen best, tengok ada 300 pula. Yang reply komen dia, baca pula, gigihlah sampai habis. Kata, Ya Allah. Tak habis-habis cerita politik ni kan. Ha. Okey. Jadi akhirnya, saya pun unseen, unfollow, tak ada dah portal-portal berita ke apa. Bila tengok, kita yang mampu memilih environment, lepas tu apa yang kita nak baca. Itu di hujung jari kita. Ha. Lepas tu, bila saya tengok Facebook suami saya, dia tak aktif. Tapi dia like hampir semua kot. Page-page, bukan hampir semualah, page-page politik. Orang lelaki suka politik dengan bola kot kan. Okey. Bila saya tengok, banyaknya gosip. Lepas tu kalau saya nak tahu berita terkini daripada mulut dia lah. Uh, baca dah uh, viral terkini. Ha? Tak tahu. Sebab portal-portal berita, ha, bahkan kadang pasal artis, ha, bukanlah dia suka gosip. Tapi mungkin orang lelaki suka baca berita, ha, perkhabaran. Ha, tapi dia boleh tapir dengan diri sendiri. Orang perempuan baca berita, atih ni uh, pukul isi hati ni ceraikan sekian-sekian. Dia dah beremosi dah kan? Ha. Berapa hari dia beremosi? Saya ibu mengandung, saya tahu macam mana pasal ibu mengandung. Oh. Sebab contoh cerita-cerita gini. Sebab orang perempuan baca dengan emosi, orang lelaki baca dengan akal. Dia tapi Jadi, para, para muslimi muslimat sekalian, apa yang kita baca akan menentukan... Uh, Attitude kita, sikap kita, betul atau tidak? Tolonglah tapis di bulan Ramadan apa yang kita baca. Kalau kita tak mampu nak tahu apa yang kita baca, tolong terus tukar siaran yang kita nak baca tu kan, Unseen ke, un unfollow ke dan sebagainya. Subhanallah. Lain okey ya? Okey. Okey. Jadi tajuk kita pada hari ini saya ni sejam setengah sampai pukul sebelas kan? Sekarang pukul sepuluh dah. Tinggal satu jam lagi. Tajuk kita adalah Andai ini Ramadan yang terakhir. Ha, tajuk ni pun syadu dan biasalah tajuk copy paste kan. <laughs> ha, memang ramai orang buat tajuk ni. Andai ini Ramadan yang terakhir. Tak payah andai-andai. Kita terus cakap, kita terus anggap ini Ramadan yang terakhir. Anggap ini Ramadan yang terakhir. Terus anggap begitu saja. Bukan andai-andai. Sebut andai-andai ni kita harap ada Ramadan lagi lah. Ha, Insyaallah ramadhan banyak lagi. Saya pernah ditegur masa tu buat umrah dengan seorang uh, kalau orang Indonesia ni kita panggil baba. Kalau orang alim dia kita panggil baba, kan? Kalau kita ni bunyi baba ni macam mama, papa, bapa, yeah. <laughs> Jadi orang alim di Indonesia kalau di Thailand minta maafkan Indonesia. Kalau Thailand kiai. Kalau Indonesia baba. Kalau Malaysia ni apa kalau orang alim? Tuk-tuk guru betul kan? Ha, lepas tu kita kita panggil macam-macam uh, lah perbezaan tu. Jadi ada tahun lepas saya berpeluang dengan seorang uh, baba ni. Uh, orang alim nak dapat gelaran baba ni bukan senang. Dia kena habis beratus kitab, khatam itu, khatam ini, macam-macam syarat dia. Walaupun dia muda kalau dia dapat gelaran baba, maksudnya dia seorang yang alim. Masya-Allah dalam pelbagai bidang ilmu, bukan satu ilmu saja. Kalau bab nahu, berpuluh-puluh kitab dia dah habis. Bab uh, fiqh berpuluh-puluh, mungkin beratus-ratus. Maksudnya habis kulit ke kulit. Ha memang dahsyat sistem pondok dia. Okey. Masa tu kita sebut, ya Allah, saya kata baba insya-Allah mudah-mudahan ini bukan ini bukan umrah yang terakhir. Insya-Allah nak datang lagi lepas ni. Pas tu dia kata, "Ustazah, angkap saja ini umrah yang terakhir." Dia kata, "Jangan jangan mengharapkan ada umrah yang lain sebab nanti kita tak buat bersungguh-sungguh umrah untuk ini. Tapi angkap saja ini umrah yang terakhir. Ini kesempatan yang terakhir Allah bagi, jejak Bumi Madinah, jejak bumi Mekah dia kata. Anggap saja ini yang terakhir. Barulah Ustazah akan beramal sungguh-sungguh. Sebab Ustazah anggap ini yang terakhir. Hmm. Sebab itu bila kita kata kemungkinan ini Ramadan yang terakhir, andai ini yang terakhir. Kita letak yang lebih kuat lagi. Ini adalah Ramadan yang terakhir. Mungkin, ah mungkin tu pun sedap lagi kan kita kata kita anggap saja ini adalah Ramadan yang terakhir dan inilah kesempatan yang terakhir untuk kita dapat jaminan syurga Allah dan dapat jaminan itqom minan nar pembebasan daripada api neraka Allah. Kalau kita ada mindset macam ni ini Ramadan yang terakhir tinggal lagi berapa hari lagi Ramadan? Hari ini 16 Ramadan. 14. Ah ha, betul lah 14 hari lagi. Ha terkejut saya ke 14 Ramadan tadi. Hari ini 16 Ramadhan membawa masuk ada 14 hari Ramadhan lagi. Rasa cepat ke rasa lambat? Subhanallah bagus orang fikir ini kan. Ha, rasa lambat. <laughs> Kalau yang rasa lambat tu sebab dia tak sabar nak raya Lambatnya nak habis Ramadhan ni. Ha. Ini zaman kita muda dulu. Zaman kita kecil-kecil dulu. Zaman ketika itu masih lagi jahil tentang ketinggian kemuliaan tentang Ramadan. Kita tak kenal sangat hakikat Ramadan. Dulu kan masa kecil, start daripada ya Allah lambatnya duk kira lambatnya, lambatnya nak raya lambatnya. Uh. tapi sekarang kita dah tak rasa sangat bab raya tu wallah alam. Saya rasa orang PPK ni pun tak faham raya tu apa ya. Raya, raya. Ha, ha hampir lupa raya tu apa contohlah kan. Betapa besarnya sirna gambaran. Tapi Alhamdulillah perasan ke tak sebab sekarang ni dalam 10 tahun kebelakangan ni, 5 tahun kebelakangan ni Kuliah agama tu merata-rata Buka TV buat Ramadan, buka radio buat Ramadan Walaupun radio tu, radio yang bukan islamik sekalipun kan ha. Radio yang tak islamik lah, yang hot-hot ke, hit-hit ke, apa ke kan Pun ada selingan buat Ramadan dan sebagainya, Masya Allah jadi nak bagi tahu masyarakat kita hari ini terbuka mata hatinya, mata zahirnya tentang Ramadan, membuatkan kita akan rasa cinta pada Ramadan. Kalau Nabi sebut sekiranya kamu tahu, manusia tahu nilai Ramadan, manusia menginginkan Ramadan sepanjang tahun. Kita ingin tak sepanjang tahun? Cukuplah sebulan. <laughs> Cukuplah sebulan. Ha. Subhanallah. Nabi kata kalau kita tahu Allah buka, Allah singkap pahala di bulan Ramadan, Allah singkap apa yang berlaku, bahkan para malaikat turun di bulan Ramadan ini memenuhi setiap ruang penjuru muka bumi Allah ini, bagaimana malam Allah turunkan rahmat, niscaya kita tak akan mampu nak tidur malam. Kalau nampak banyaknya rahmat Allah turun, bagaimana setiap malam Allah sedang memilih di kalangan hambanya untuk dimasukkan ke dalam syurga, Allah sedang memadam nama-nama ahli neraka, kita tak akan mampu untuk tidur malam. Sebab apa kalau Allah buka hijab? Tapi ini hanya dapat kepada orang-orang yang beriman. Iman ni apa? Percaya, yakin saja. Sebab itu kita lena lagi tidur. Sebab kita tak tahap sampai orang yang yakin dan orang yang beriman. Subhanallah, Allahu Akbar. Jadi mari sama-sama kita menganggap ini adalah Ramadan yang terakhir. Ramadan yang terakhir. Dan kita ada 14 hari lagi Termasuk hari ini 16 Ramadan, baki 14 hari lagi termasuk hari ini untuk kita buat yang terbaik untuk siapa? Untuk diri kita sendiri. Untuk hidup kita, untuk mati kita, untuk kubur kita, untuk pada mahsyar kita, bukan untuk orang lain, untuk diri sendiri. Subhanallah.